Alisi Changhai. Kencing tombol kerusia ya ke Ukraine. Nada un rempang. Hadu gini kisi. Kalkam jaya kendiap. Namar kidon kijaka hapo Ukraine. Bagi sipai yung kerusia. Ilahkan Riano. Hagan ikat ma. Cuka kerusia pergi Ukraine. Kindong baju ke Ukraine. Kila jat ratai. Namar kipom cuka kerusia. Kau ini kindong baju ke Ukraine. Kamai kolyaf. Haka bagi sipai yung kerusia. Kila mino mentapan leci kiwi ki bentanya ke Ukraine. Kipru ki badan ke ni kejaka. Kila yok wat pun kuj. Bat kila yok wat persyang pun sinabiang. Kat bala ei. Ya kejaka pala jat lapra. Na ke ni kenompa. Kinong mai ko liat. Kila tu ei. Ya laki mensim bakordor. Kumpalai pun rungut. Haka bor pedang tenem hak tema. Na ke jing syat humbor. Haki sipai jangkar rasyah. Tangkini kubur pelingkot, ingin saya sempat hachangai iya kubur kibandambut. Thank you for watching and listening.